guys, okay, for today's video I can share dengan you all barang-barang stationery yang I beli daripada ecoshop. Sebab apa, hari tu I beli pen daripada ecoshop and I rasa pen kat sana cute gila. Kita fikir apa tau, kenapa lah zaman I student dulu tak ada benda-benda comel macam ni. Kalau ada pun mahal kan. I rasa bila tengok ni kan macam nak sambung sadi balik. Sebab apa cute sangat. So jom tengok apa barang yang I beli kali ni, okay? First kali, paling-paling comel, I suka gila, ini ice cream. Okay, first kali yang paling-paling cute I nak buka this one dulu. Seriously, yang ni memang cute gila. This one, nampak tak? Ini ice cream yang apa? Jenis yang putar-putar tu. This one macam lollipop punya batang tu. Very cute, I suka this one. Yang kedua ni pun sangat-sangat cute. Yang ini kan jenis ice cream apa tau? Ice cream yang jenis apa? Boleh belah dua tu. So, ini tapi tak boleh lah belah dua kalau nak patahkan. Sebab apa, dia cute sangat. So, tak boleh patahkan. Ini pun sama juga. Ini yang lollipop punya. So, dia tak boleh pakai as a pemadam. Yang ni paling I suka. Sebab apa, ini nampak macam sangat-sangat ice cream. And satu lagi I suka because of apa tau, detail dia. Nampak tak? Kat sini dia ada macam ice cream punya tu. Ini pun very cute. Sebab apa, dia ada yang tempat macam dah kena makan kat sini. And very cute, I suka. Ini pemadam ni, bawah ni boleh pakai. Dia pemadam juga. Dia bukan macam tadi yang lollipop tu. Okay, so yang ni sama juga macam tadi. Tapi yang this one dia ada muka senyum. This one tak ada. Dia kasih lori ni. Suka gila. Second thing apa yang I beli, donut ni. Okay, so kita akan buka yang donut dia punya eraser pula. Dia ni tak ada apa-apa penutup. So bila we buka, dia terus buka aje. I suka gila. Okay, yang this one sebab apa, dia macam Hello Kitty. Cute gila. Yang first one ni, dia ni donut yang ada sprinkle-sprinkle kat sini. And then this one, strawberry punya donut. And then this one, yang ni mint kot. Very cute, I suka. And then yang this one pun very cute. Yang ni dia ada polka dot. Yang pink ni pun ada sama juga, polka dot putih. So yang ni is donut eraser. Dia sesuai lah kalau macam kita kasih gift ke kat kawan. Sebab apa, kat bawah ni dia ada tulis juga, hope you have a great day and happy birthday to you. Contoh kalau macam ada kawan-kawan ke adik-adik nak jadikan dia present birthday, boleh kasih. Sebab apa, sangat-sangat cute. So comel gila this one. Next, siapa yang beli donut juga. I tiba-tiba kan bila tengok kat sana, nampak donut je masa tu. Sebab apa, comel-comel donut dekat sana kan. Okay, yang ni is dainty donut eraser. Ini sama juga macam tadi. Tapi yang tadi tu dia ada telinga kan. But this one dia tak ada telinga, just a donut. Okay, kalau nak ikut comparison, I lebih suka yang this one kalau compare tu yang ada telinga tu. Sebab apa, yang this one dia nampak lebih detail. Very cute. And nampak macam donut betul. Tengok, nampak tak dalam-dalam dia, nampak donut macam donut betul. So this one I lebih suka sebenarnya. Boleh tengok kan comparison dia. Okay, yang dainty ni ada colour hijau. So dia ni macam ada sugar yang hijau ni. Sugar yang biru ni dia ada letak lah sikit macam jalu-jalu tu. And then yang this one dengan white chocolate. Ini cute sangat colour dia. I rasa bila tengok I macam teringat watermelon pula. The last one ni nampak tak? Dia macam pakai piping yang berbeza sikit. Kalau tadi macam very macam smooth. Yang this one dia nampak lebih kepada macam ada bunga. So yes, this one very cute. Cute sangat-sangat. Next, apa yang I beli? Pen. Kali ni memang I banyak beli pen. Antaranya pen yang this one. Satu benda yang I suka sebab apa, pen dia lebih besar. Usually ada orang suka pen yang lebih besar tau. Sebab apa, cara grip tu untuk pegang lagi selesa. So ini pen yang peacock tu. I'm not sure ini peacock ke atau sebenarnya flamingo. I rasa ni peacock sebab dia ada crown ni. So dia ada 3 colour. Pink, blue, satu lagi kuning. This one dia boleh cabut. Ni pen dia lebih tebal. Hari ni I akan tunjuk pen dia punya dakwat. I akan tulis my name. Oh, okay. Bagi I, pen ni dia agak kasar sikit. Dia macam tak ada rasa macam smooth sangat. But I still suka dengan dia punya colour. Dia bukan satu dakwat yang tebal. Kalau tengok pada sini pun, tulisan tu nampak macam tak sprit sangat. So yes, I suka dengan pen ni. Sebab apa, tulisan I ni jenis bersambung-sambung. So kalau berjenis macam tu punya tulisan, biasanya I lebih suka pen yang besar. Sebab apa, dia akan lebih senang tau buat semogan tu. Dia tak macam tu. Next, dia sama juga tadi dengan flamingo ataupun peacock tadi tu. Ini dah buka yang kedua ni. Sebenarnya bila I tengok, I terfikir dia ni donut ke ataupun Pikachu. Sebab apa, nampak dia macam Pikachu. Tapi bila tengok macam donut pun ada. Tapi apa pun dia very cute, I suka. Dia datang dengan 3 colour, blue, lepas tu yellow ni and pink. Try yang pink one ni. Okay, so dia ni 66 ni satu geng. Sebab apa, dia dari segi dakwat, colour pen dia, dia punya ball pen dia sama je. Nampak tak tulisan ni?
So yang dua ni dia daripada geng yang sama. Dia sama je dari segi grip dia, dari segi tulisan dia, I suka. Next apa yang beli? This one, panda ni. Okay, kalau ikut panda ni dia punya size lebih kecil. Kalau nak compare tu yang this one, nampak kan dia lebih kecil. Rasa this one sebenarnya dia sama macam yang rabbit tu. Okay, untuk panda ni tiga-tiga colour dia sama. First yang I suka because of panda ni very cute. And then panda ni ada pegang bambu. Nampak tak? Sangat detail. I rasa kan dia punya pen ni macam very detail. I tulis pakai this one. Yes, this one exactly macam yang rabbit tu. I suka sebab apa? Dia punya pen ni jenis pen basah. I akan letak sikit. You nampak? Dia ni jenis satu pen yang basah. And then I suka sebab apa? Colour dia hitam yang pekat. I suka pen macam ni sebenarnya. Kalau ikut daripada mata pun berbeza. Hijau ni 0.1. Yang this one I rasa 0.5. So you boleh nampak lah perbezaan dia. Tapi bila tulis sebenarnya dia tak ada apa perbezaan sangat. Dia tak ada nampak tebal sangat. But kalau nak buat comparison, I lebih suka tulis pakai yang this one. And the last stationery I beli, comel gila. Yang anak itik ni, bukan anak itik. Itik ni. I rasa itik ataupun ayam. Dia kuning ayam lah kan. Ini antara adik-beradik yang paling cute dalam set ni. Sebab apa I suka dengan chicken ni, anak-anak chicken ni. Kalau ikut satu ni is girl. Sebab apa dia ada poo ni. Ini our prince, very cute. And yang this one, maybe budak nerd. Tapi cute juga, I suka. Sebab apa rambut dia sejemput kat atas ni. Nampak tak? So I rasa sebenarnya tiga anak ayam ni sama macam yang this one, panda ni. I akan try tulis. Okay, I sebenarnya terperanjat sebab apa? Colour ballpen dia ni biru. So different di antara tiga anak panda ni. Anak panda ni colour hitam and dakwat dia dakwat basah. Tiga anak ayam ni pula colour dia biru and dia pen basah. So I suka sebab apa? Very cute dua-dua ni. So ini antara semua pen yang I try untuk hari ni. I paling-paling suka is anak ayam ni lah sebenarnya. Sebab anak ayam ni pen biru. And I suka dakwat dia sebab apa? Dakwat basah. Ini lebih berat. Biasanya I suka pen yang lebih berat. Sebab apa? I rasa macam lagi steady dah bila I tulis tu. Yes, I love it. Sebab apa? Cute gila. And next apa yang I beli, sebenarnya ini decoration. Saya dulu, I macam berkenan sangat dengan decoration ni. Tiba-tiba dia dah habis. Hari tu I pergi ecoshop, tengok ada balik. So I beli dua because of apa tau, I rasa macam nak letak kat belakang tu. Nanti I akan buat satu video, I akan bawa you all, kita susun barang-barang, kita tengok apa yang patut buang, apa yang patut tambah. I akan buat video lain. So make sure tunggu video I yang tu, okay? So masa tu nanti I akan pakai decoration ni juga. Sebenarnya it's very fun buat video ni. Sebab apa? I suka barang-barang yang cute-cute macam ni. And I tak sangka yang I akan pergi stationery and beli barang-barang cute ni after I dah habis belajar. Sebab apa, dulu I rasa macam I selalu juga nak beli pen. Sekarang macam kurang lah sikit sebab kita jarang pakai kan. So thank you kat you all semua. Sebab apa bagi I recommendation macam tu, bagi I suggestion untuk buat video ni. I rasa lepas ni I akan jadi pengumpul pen pula. So I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment and share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all.